Assalamualaikum. Salam hamba kepada semua. Marilah. Okay guys, hari ini saya akan membuka kotak unboxing satu device yang baru saja ada di pasaran negara, iaitu Oppo Vinci X-Men. Da Vinci X-Men. Okay, actually Oppo Vinci guys. Alright, saya memilih color Scarlet. Alright, macam biasa sebelum kita unboxing, kita intro dulu. Terima kasih kerana menonton Nazrul Izam Channel. Saya Nas. Macam biasa, hari ini saya akan buka kotak dan unboxing. Sebelum tu, kepada adik-adik yang berumur 18 tahun ke bawah tu, jangan adanya pot, mod dan ijus-ijus ni. Isap rokok pun jangan. Tolong jangan tengok video ni. Banyak lagi video lain dekat YouTube. Boleh korang layan. Alright, terima kasih. Okay, tanpa membuang masa lagi, jom kita unboxing Oppo Vinci X ni yang terbaru di pasaran. Zoom in. Okay guys, macam inilah kotak dia. Oppo Vinci X mod dan port. Okay, kotak dia akan datang macam ni. Di belah belakang ada konten untuk apa yang ada dalam kotak ni. Dia ada scratch and check. Korang kena scratch untuk check korang punya originality. Make sure korang beli yang original, okay? So di sebelah kiri kotak ada dia punya Twitter, Facebook, IG, Instagram dan dia orang punya channel YouTube. Okay, ini color korang pilih. Okay, let's move on to the device inside. Guys, tengok tu guys. Okay guys, inilah color yang saya pilih. Scarlet, red scarlet. Okay, kita akan pergi ke device sebentar lagi. Okay guys, dalam kotak ni dia ada sertakan together with it dalam kotak ni. Okay, okay, ini 0.3 ohm dan ini 0.6 ohm. Okay, kalau korang boleh tengok kat situ. Alright, okay, 0.3 0.6. so dia boleh fire maksimum 70 watt itu guys untuk dia punya RBA, tapi RBA dia tak keluar lagi, so mungkin in future dalam masa terdekat ni dia akan keluar lah. So kita akan move on kepada dia punya apa lagi kat dalam lagi ni. Okay, seperti biasa dia akan bagi goodies box kat sini. Okay, apa ada kat dalam? Okay, apa ada kat dalam? Satu ubat semut. Ubat semut. Okay guys, alright. Okay, satu powerful chip Bond Fever Genie. Alright. Okay, satu user manual. Okay, satu warranty card.
dan satu USB cable type normal. Bukan type C guys, type normal. Okey, dia pakai bateri 18650, so saya sarankan charge guna external charger lah, lagi bagus. Okey, kalau pakai internal charger pun boleh, tapi tak disarankan lah. Okey guys, so jom move on to the device. Okey guys, device ini size dia berukuran 117 darab 2 point. Okey, tinggi dia 117 sampai sini, 117 darab 2 point 29.5. Okey, ni besar dia 2.95 dan tebal dia guys 25.3 dan dia sangat berat guys. Okay guys, device ni mempunyai beberapa security protection lah. Okay, dia ada overtime protection, over temperature protection, output over current protection, overcharge protection, low battery protection, optimizer short circuit protection, max power protection dan battery anti reverse protection. Okay guys, as you can see, ni fire button, minus and plus firing a range, USB port for you guys to charge your device. Okay, ini color yang saya pilih, scarlet. Okay, kalau korang boleh nampak kat sini, sinilah airflow dia akan lalu. Okay, alright, di belakang ni dia akan tulis Vopo dan dikuasai oleh Genie smart chip inside. Genie chip inside. Okay, alright, sebelah sini pun sama. Okay, dan di sebelah sini pun ada dia punya airflow, so dia ada airflow punya flow kiri dan kanan. Okay, alright, kembali ke depan. So dia mempunyai 0.96 screen. Okay, so sebelum tu biar saya masukkan bateri dulu. Okay guys, bateri dijual berasingan. Okay guys, bateri dijual berasingan. Okay, dia tak ada include. So saya punya bateri ni 18650. So bateri saya berkapasiti 3100 mAh. Okay, kalau korang ada 2100 pun boleh pakai, tak ada masalah. So okay, dia ada thread kat sini, so korang just pusing je. Okay guys, macam mana korang nak on device ni? Macam biasa, okay, tekan 5 kali, 1, 2, 3, 4, 5. Alright, so dia ada tulis kat sini. Okay, so first of all, bila korang masuk bateri, korang, dia akan suruh set time lah. Okay, so dia akan suruh set. Okay, ini dia. Okay, macam mana korang nak set time nanti, next time kalau korang nak set time, so korang just tekan fire button plus and minus together sekali, korang boleh set time lah. So let's say korang dah set time, korang just tekan fire button lama-lama. Alright, okay, so kalau korang nak lock device ni, korang just tekan fire button dengan plus button. Okay, so device ni dah lock lah dekat sini. Alright, nak buka balik macam biasa, button yang sama. Okay, so kalau korang nak clear path, korang tekan fire button, tekan bawah, tekan minus button. Okay, tu dah clear path. Alright, so kalau korang nak check korang punya path counter selama 14 hari, okay, korang boleh tekan up and down button, plus and minus button. Okay, so dia akan keluar lah. So ni 1, 2, 3, 4, ni 7 hari. Okay, ni 14 hari. Alright, so nak keluar balik, korang tekan fire button lama-lama. Itu dia. Okay, itulah sedikit tentang device ni. So kita move on kepada dia punya cartridge. Okay, cartridge dia guys berkapasiti 5.5 ml guys. 5.5, besar tu guys. Okay, so ni dia punya magnetic pin. Okay, so ini drip tip dia, memang tak boleh nak cabut, dia akan macam ni je. Okay, so ni tempat airflow dia akan lalu lah kat sini. Okay,
kat sini dia punya mana korang nak masukkan liquid korang kat sini. Alright. So kat sini dia punya OCC lah. Okay, so OCC ni saya menggunakan 0.3. Okay, 0.3 ohm. So hari ni saya akan menggunakan flavor daripada Rumus. Rumus. So Corn Man. Alright. So tanpa membuang masa lagi, jom kita load out. Okay guys, kita load out lah. Okay guys, saya dah load out. Okay, kau nak tengok kat sini tu. Lubang untuk masuk flavor pun besar. Saya ingat glass drip pun boleh masuk ni. Okay. So saya akan masukkan dalam kita punya pot. Okay, so kalau korang boleh nampak kat sini, inilah dia airflow dia. Okay, kalau korang nak tukar, pusing macam ni. Okay. Alright. Nak tahu macam mana performance dia? Jom kita zoom out. Zoom out. Okay guys, kembali lagi. So kita akan try macam mana performance dia. Jom vaporize. Anyway guys, saya menggunakan 24 watt. Okay. Okay. Saya saya dah set untuk pergi ke dia punya airflow wide open. Okay. So kita akan guna direct lung punya style lah. Not bad. Not bad. Flavor manis dia naik tu. Air jagung dia rasa tu guys. Okay, kita try 28 tengok macam mana rasa dia. Manis padu. Lung hit, throat hit, padu guys. Padu. Baik. Okay, kita try dia punya mock tulang. So saya dah pusing dah cartridge dia. Okay. Apa yang saya boleh katakan pasal mock tulang dia, tak sempit sangat, just nice. Tapi kalau siapa favourite jenis kaki mock tulang, dia tahu macam mana mock tulang lah. Mock tulang dia kena sempit sikit, so dia bagi saya still lawas lagi. Tapi you still can enjoy lah. So you still can enjoy mock tulang. Padu guys. So tunggu apa lagi? Dapatkan device Vinci X korang yang telah diperbarui. Okay, berharga RM150 ke bawah. Dah ada di pasaran negara. Okay guys, banyak function dia. Okay, let's go to pros and cons dia. Saya pergi dekat dia punya cons dulu. Okay, cons dia bagi saya, dia agak berat. Kalau masuk dalam seluar ni, kalau jenis yang pakai baggy ke apa, habis londe guys. Londe, mesti londe punya. Pakai tali pinggang lah lepas ni. Okay, okay, lepas tu drip tip dia guys. Drip tips dia ni mungkin bagi setengah orang tak boleh, tak begitu selesa lah kan? Tapi bagi saya okey je. Tapi kalau nak direct lang, kalau dapat bulat lagi cantik, lagi selesa bagi saya. Bagi saya okey. Okey, lagi satu, charging dia kena dia guna biasa punya, normal type. Kalau dia guna type C memang macam ni. Okay, saya pergi pada pros dia. Pros dia, bateri yang digunakan adalah 18650. Okay, 18650. So, it depends on the battery itself lah. Kalau korang ada bateri yang besar, besar lah.
boleh tahan satu hari setengah. Macam saya ada bateri saya 3100 punya, so boleh tahan satu hari setengah, depends on how you vape. Okay, okay, then dia firm bill guys, memang firm, pegang pun sedap, sangatlah menarik, sangatlah sedap. Dan dia punya scarlet ni, dan color dia ala-ala coklat, coklat tak coklat, macam tu lah. It depends on color korang pilih. Alright, lepas tu dia ada a lot of security features. Security features saya dah sebutkan, macam saya sebutkan dalam zoom in saya tadi. Alright, dan dia mempunyai puff counter. Korang boleh tahu puff counter korang, berapa banyak puff counter korang dalam masa 14 hari. Dan dia mempunyai lock device. Lock device ni penting sekarang guys. Untuk, you know, it's so clicky, button ni so clicky, dia tertimbul macam ni, kena ada lock device. Masuk dalam poket kan, terkena device ni, dia boleh fire sendiri. So bila korang ada lock device, korang tak payah nak on off lagi, just lock je device korang. Alright, dan dia mempunyai nice color screen. Nice color screen yang berukuran 0.96 inch. Okay guys, tunggu apa lagi? Dapatkan Oppo Vinci X kat pasaran sekarang. Okay, sampai di sini saja review saya pasal Oppo Vinci X yang terbaru ini. Terima kasih kepada yang menonton dan sudi menonton. Terima kasih kepada subscriber saya yang sudi share dan like kepada kawan-kawan anda. Dan pada subscriber saya, important message, setiap hari Isnin dan hari Ahad saya akan upload video terbaru mengenai flavor yang saya akan review. Dan jika saya ada unboxing atau membuka kotak any device, saya akan upload video tu pada hari Khamis. Okay guys, terima kasih kerana sudi menonton. Akhir kata, pendek kata daripada saya, malu apa bosku nak berhenti merokok? Vaporize ha.